Asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillah Kita sentiasa basahkan lidah kita dengan zikrullah Mengingati Allah Azza wa Jalla dengan zikir-zikir yang maksur Yang diajar oleh Nabi SAW Karena itu tertib pagi selepas solat subuh Kita baca zikir lepas solat Kemudian sambung dengan zikir waktu pagi Kemudian kita masuk ke majlis zikir pula. Iaitulah majlis ilmu. InsyaAllah. Para jemaah sekalian, kita masih lagi dalam juzuk yang ke-29. Juzuk yang ke-29, surah Al-Mursalat. Surah Al-Mursalat. Iaitulah surah yang ke-11 dalam juzuk ini. Dan surah yang ke-77 dari awal Quran. Alhamdulillah dalam kita dah bincang dalam siri yang lepas tentang al-mursalat maknanya angin yang diutuskan oleh Allah Azza wa Jalla yang membawa rahmat dan sekaligus ada kalanya membawa azab bencana kepada orang-orang yang menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sambungan kita pada kali ini ini insya-Allah merupakan siri yang terakhir, siri yang ke-27 Dah bagi juzuk 29. Bermula daripada ayat 20. Ayat 20. Kita baca dulu. Buka Quran. A'udhu billahi s-sami'il alimi minas rajim. Alam nakhlukum mimma'im mahin. فجعلناه في قرار مكيد إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم وأسقيناكم ماء فراتا وَجَعَلْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ شَامِخَاتٍ وَأَسْقَيْنَا كُمْ مَا أَنْفُرَاتًا وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ Jadi para jemaah sekalian, itu ayat yang kita baca hari ini dan sebelum kita masuk ayat 20 kita tengok balik kepada senopsis ataupun ringkasan kepada apa yang kita bincang semalam. Iaitulah tentang bagaimana Allah SWT bersumpah dengan Al-Mursalat dan juga Wan-Nashirati. Ini kita dah bincang tentang angin yang dihantarkan. Ada juga yang menafsirkan Al-Mursalat itulah malaikat yang diutuskan. Yang berterbangan menjalankan tugas. Lepas daripada Allah Taala sebut 6 ayat itu kemudian dia bawa mari jawab kepada Qasam innamatu aduna lawaq. Allah kata apa yang aku janji kepada kamu ni bukan main-main. Aku mula dengan sumpah dengan dalam dalam surah ini nak cerita kepada kamu bahawa apa yang aku janjikan itu lawaq selagi akan berlaku, akan jadi sungguh. Jadi dalam dalam surah ini kita dah bincang tentang ada 10 kali wailun yauma idzil lil mukazzibin. Dan kata di ulama tadabur dia ada 10 maqta. Mana 10 maqta tu ada 10 perenggang atau 10 perkara yang dibincang-bincangkan setiap kali wailun yauma idzil mukazzibin dia bawa isu baru. Tajuk baru yang di yang di, uh, disebut oleh Allah Azza wa Jalla. Ini dia panggil dari sudut ilmu tadabur Betapa detailnya, betapa halus seninya Susunan Al-Quran itu uh, pendek tapi lengkap nah, Itu dia panggil dalam bahasa Al-Quran Dia panggil Al-Ijaz Al-Ijazul-Quran Apa maknanya Ijaz? Al-Quran ini lafaz dia tak boleh orang, orang nak tiru Yang bolehnya kita belajar Kita tadabur dan kita perhatikan Itu kerja kita tapi kalau nak tiru nak buat Quran juga jangan, ya. Kan? Ha. Maka itu yang disebut oleh uh, para para ulama dalam ilmu tadabbur, dikatakan kita kena tadabbur. Kita tiru Quran tak boleh tapi kita memahami Al-Quran insya-Allah boleh. Uh, kemudian kita masuk kepada yang kedua iaitu lah Faizan Nujum. Uh, dia mula dengan uh, cakrawala ni Allah Ta'ala sebut tentang makhluk-makhluk dia, bintang, langit, bukit. Ha. Kemudian, barulah dia beri, wa'izar rusulu uqtitat. Bila mari berlaku kiamat, Rasul-Rasul telah dibawa menjadi saksi. Timbul lagi soalan, li'ayu min ujilat li'yaumil fasli. Yaumul fasli itu makna hari pemisah. Hari memutuskan segala urusan kita dulu atas dunia dulu, adakah kita baik, kita tak baik, adakah kita kenak kepada orang, maka hari itu hari diputuskan segala urusan, artinya urusan kamu atas dunia, Allah SWT akan putuskan di sini. Sehingga siapa mereka, binatang, kambing yang ada tanduk, yang menanduk kawan dia pun dibicarakan. Ha, cuma dia sekat tu lah. Lepas pada bicara tu, selesai lah dianya. Kita manusia inilah yang akan meneruskan perbicaraan dan menentukan syurga atau neraka na'uzbillah. Maka dia mari ayat ini wailun yauma idzil lil mukazzibin. Ah ha, terus itu berhenti di situ maknanya lepas pada cerita tentang kiamat wailun yauma idzil mukazzibin neraka celakaan besar pada hari itu bagi orang yang mendustakan apa yang dijanjikan oleh Allah dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita masuk pada cerita lain pula alam nuhlikil awalin kan alam nuhlikil awwalin bukankah kami telah uh, binasakan golongan yang dahulu maka para jemaah sekalian uh, dari sudut susunan kita tengok yang pertama sekali hujah Allah Taala bawa hujah kepada kita ada tiga hujah hujah yang menunjukkan keesaan Allah dan keagungan Allah hujah yang pertama uh, hujah dia panggil kauniyah tulis kauniyah ni dia panggil ni alam ini uh, bintang, langit, bukit. Itu hujah yang pertama, mu tengok dengan matamu tengok bintang, tengok langit, tengok ni apa akan jadi pada hari itu semuanya hancur. Hujah yang kedua dia panggil hujah tarikhiah. Hujah dari sudut sejarah. Mana? Tengok ayat ni, ayat 16. Alam nuhlikil awwalin Bukankah kami telah binasakan orang dulu yang engkau derhaka, kau bermula daripada kaum Nuh, kaum Ad, kaum Samud, kaum Fir'aun, kaum Qurish. Jadi, ayat ini untuk Qurish. Jadi, Qurish mesti mikir orang okay, dulu. Ini dari sudut bahasa, dia panggil hujah tarikhiyah. Hujah tarikhiyah. Kemudian, habis tarikhiyah, وَيْلٌ يَوْمَ اِذِي الْمُكَذِّبِينَ Kalau kamu sejarah pun membuta juga Dengan sejarah pun kamu tak peduli juga Tak ambil aktiba juga وَيْلٌ يَوْمَ اِذِي الْمُكَذِّبِينَ Celaka lah bagi orang yang mendustakan Dari sudut sejarahnya pula Ayat yang kita baca hari ini Tuan-tuan tengok Kalau eloknya saya seperti saya sebut lah Pegang tafsir pimpinan rahman ni Baru kita terjemahan kita sama InsyaAllah Ayat yang ke-20 Tanda situ dia panggil hujah insaniyah. Hujah dengan kejadian manusia, penciptaan manusia. Lengkap. Hujah Allah Ta'ala mu tengok alam cakrawala, dia panggil alam yang tinggi, alam bumi yang besar-besar. Kemudian hujah sejarah. Sekali ini aku nak bawa kepada kamu hujah daripada diri kamu sendiri. Tak usah duduk mikir banyak-banyak. Sambil-sambil kita minum kopi, kita tengok kita. Ha. Nah, ambil cermin tak depan. Eh, aku ni manusia. Oh, mari daripada mana? Tengok ayat 20. Alam nakhluqukum mimma imahid. Bukankah kami telah menciptakan kamu dari air benih yang sedikit eh, dipandang orang. Oh. Dalam bahasa Arab kata mimma imahid daripada air yang hina tapi tuan syekh kita ni dia beralu. Dia terjemah air yang sedikit, dipandang orang. Ha, itu dia panggil halus dari sudut terjemahan. Kita kata kalau air hina, kita ni hina. Kan? Ha, air itu hina, kita hina. Tengok nota di bawah, 1, 8, 11. Dengan ayat ini, dan ayat-ayat yang berikutnya, Allah Ta'ala hendak mengingatkan mereka bahawa Allah lah yang mengurniakan ni'mat wujud pada manusia. Dan bahawa Allah lah yang maha berkuasa. Maka Allah lah jua yang menghidupkan mereka semula pada hari kiamat. Aku buatmu, aku bagi rezeki pada kamu, aku kembali kepada kamu, hidup balik kamu. Tak sudah mikir banyak. Kan? Maka Allah kata, Ka asal kejadian manusia, mari daripada mana? Mimma immahin. Daripada air yang doa yang lemahnya. Kalau air itu jatuh atas lantai, tak ada siapa nak kutip. Tak. Ha. Ma'in macam-macam nama air. Air mani itu macam-macam. Ada kata dalam ayat ini, ma'in mahin, air yang hina. Ada kata, mimma inda daripada air yang terpancar. Ha. Maka maksud dia ma'ur rajul, air mani laki-laki. Dan dia akan bercampur, Allah Ta'ala sebut di awal surah, amsyajin, air yang bercampur. Kalau seorang dia, air mani ayuh saja, tak jadi tak akan jadi manusia di situ. Maka dia kena bercampur dengan uh, buaya dah. Dalam bahasa kata buaya baspema. yang perempuan dia bercampur dua tu maka jadi. Ini dalam sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Muslim daripada Sauban kata ma'ur rajuli abyad. Ha ni, ini fakta ni kata. Ai laki-laki orang laki-laki punya bapak punya putih. Wa ma'ul mar'ati asfar. Ai perempuan punya kuning. Tapi tak tahu tak, no, tak ada nak tengok-tengok sekali. Fa izajtama'a bila berkumpul air hak putih dengan kuning ni dalam satu tempat dalam rahim fa'ala mani yurrajuli mani almarah. ini apabila air hak laki-laki Itu -laki mengatasi yang perempuan azakara biiznillah. Anak tu jadi laki-laki. Wa in ala kalau banyak yang perempuan kuat banyak pada air laki-laki jadi perempuan biiznillah. Jadi ayat ini hadis ini menunjukkan bahawa semalam mana baca dalam orang Yahudi mari tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang apakah permulaan makanan ahli syurga. Ingat tidak? Jadi jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam makanan ahli syurga tu ziyadatu kabidil hut, hati ikan. Dia tanya lagi soalan. Soalan dia tiga soalan sebenarnya. Apakah awal tanda-tanda kiamat? Nabi kata tanda-tanda kiamat terawak api akan menghalau manusia daripada Yaman ke arah Syam. Tanda. Tanda yang kedua eh uh, ni, apakah makanan ahli syurga? Jawab dia nya kabziyadatu kabidil hud. Iatikan. Soalan dia satu lagi, dia kata macam mana sekali anak ni nak nampak macam abah? Ada adik dia pula macam ibu. Ha, macam mana? Ha, nah. Nabi pun jawab. Iza'ala maur rajul kalau yang air yang ayuh, ayuh tu kuat, maka air anak macam ayuh. Tengok muka dia. Ha, ah, ni muka ayuh, muka abah ni. Ha, kita boleh klik cek lah rumah tu masing-masing. Siapa dia kuat? Tak. Nah? Siapa dia siapa dia heru dalam masalah. Anak berapa orang? Sepuluh. Tengok. Oh ni muka ayuh, muka ayuh, muka ayuh. Mana ayuh hebat tu. Kalau muka mak saja, ayuh tak apa kuat. Hai, eh, minta maaf. Itu cerita dia. Baik. Allah kata apa dalam ayat ni? Itu soalan daripada daripada Yahudi. Mari tanya Nabi. Nabi jawab. Oh, dia kata benar. Sadaqta. Benar engkau ya Rasul ya Muhammad. Faja'alnahu fi qararim makid. Lalu kami jadikan air benih itu pada tempat penetapan yang teguh kukuh. Masya Allah. Allah. Tengok. Itulah dalam rahim ibu kita ni. Kukuh. Jarang-jarang jatuh ada juga yang gugur kan. Tapi kebanyakan majorit majoriti, hak banyaknya tak gugur. Oh, mak dia berjalan sana sini. Tak gugur anak duduk situ. Dalam dalam rahim yang qararim makin. Berapa lama di situ? 9 bulan. Hak lamanya. Ada 6 bulan macam-macam lah. Tengok yang pentingnya dia duduk tak gugur di situ. Allah Taala buat uh, kalau kita nak tengok dari sudut sains, uh, zaman kita hari ni mudah tuan-tuan. Pergi buka ya dalam internet, buka YouTube, tulis uh, kedudukan rahim janin dalam dalam rahim perempuan. Oh dia tayang mari betapa tulang yang yang jaga dia punya eh macam-macam. Tapi waktu nak beranak, no? dia terbuka. Boleh ya keluar budak tepuh tu bib. Nah, itu dia panggil Allah Taala kata qararim makin, duduk dalam tempat yang kukuh. Maknanya apa ni? Rahim tu kukuh untuk nak nak kandung anak 9 bulan kita menumpang dalam perut dalam rahim mak kita tu masya-Allah tabarakallah ila qadarim ma'lum hingga ke suatu masa yang maklum yang telah dimaklumi iaitu lah masa yang disediakan yang sedia diketahui oleh Allah taala dan ditentukannya selama 9 bulan beberapa hari atau kurang dari itu atau lebih untuk si ibu itu bersalin. Ha, jadi dalam kitab kita kata. Satu masa yang ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Pihak perubatan, ahli perubatan, doktor kata. Sembilan bulan berapa hari. Ha, kalau lambat sikit, reduce. Ha, masuk ubat, masuk keluar. Ya. Tapi dalam kitab Faiqoh kata. pak tahun boleh mengandung. Ha, baloh doktor dengan Tuk Lebar. Ya. Ha, ada orang cerita. Bila seorang ustaz ni Mengajar kitab kuat dia. Ya. Dia bawa isteri dia pergi hospital, lama. Doktor kata, sama ada belah ataupun kita usahakan masuk ubat biar keluar budak. Eh, hey, tak boleh. Bawa kita dia nak pergi doktor. Pak tahu dia kata, ngandu dalam kitab ni ada. Kita kata, tak boleh nak lawan dah. Benda-benda di alam, realiti, sain yang ada depan mata kita ni tak duduk belawai dengan doktor lah dalam masalah ni. Kita usaha, ya ikhtiar, suruh beranak, beranak. Ayat 23, فَقَدَرْنَا فَنِعْمَ qadirun, Serta kami tentukan keadaannya. Dan kamilah sebaik-baik yang berkuasa menentukan dan melakukan tiap-tiap sesuatu. Eh, siapa dia takdir kita ni jadi? Siapa? Allah Ta'ala. Kalau kita kita sendiri yang menentukan, kita nak pilih selalu tak? Masa isteri duduk mengandung tu seh dalam internet. Nak muka lah ke mana. Oh, hidup macu. Hak mata luah mata lalu. Tak, hak gigi comel kau, gigi jonge kau. Boleh belakang. Jadi kita, uh, bini, macam kita orang okay, nak buat rumah tu. Ada plan, ada ada dia punya, apa ni, kharitah dia panggil. Uh, kita ukur tengok comel. Nak warna gapo? apa. Ni tak boleh nak kata apa dah. Tak boleh nak minum air soya, nak suruh putih anak. Tubik kelak, lemak juga. Nak kata apa ada kata minum tembeka, oh, makai tembeka kecil kau itu. Nak nak suhan nak comel, nak, Nanti enti pulau yang belakang dia tak ada perlu hey, suwa. Macam-macam. Allah kata tak boleh nak buat. Allah taklah yang takdirkan kejadian manusia ada comel, ada tak comel, ada yang sempurna dan ada yang kurang sempurna. Itu semua kuasa Allah azza wajalla. Allahu akbar. Akhirnya Allah kata apa? Wailun yauma idzil lil mukadzdzibin. Ha tanda tuan. -tuan. Ni yang ke bawah orang ni. Wailun yang ke bawah ni. Ha kena betul. Kecelakaan besar pada hari itu bagi orang yang mendustakan kekuasaan kami yang tidak memikir tentang hujah kejadian mu sendiri itu sebagai hujah Allah SWT taala yang mencerita, yang menciptakan bagaimana kamu dusta. Allah ini Tanda ini wailun yang ketiga ini wahyu yang ketiga. Baik. Habis dah cerita episod uh, hujah kejadian manusia. Sekarang ni kita pindah kepada ayat 25 tentang Allah Taala turun kita ke bawah, membumikan kita, masalah <coughs> kita suruh. Dia suruh tengok kepada bumi pula dah. Ah ha, bumi. Tengok ayat 25. Alam naj'alil arda kifata Bukankah kami telah menjadikan bumi sebagai tempat penampung dan penghimpun penduduknya? Ah, ha. Ini dia panggil soalan jadi, soalan baru, bukankah? Nak no, suruh Tuhan tu kata, memikir. Tadi mu tengok mu sendiri, sekarang ni mu tengok pada bumi pula. Ha. Mu tengok pada bumi, mudah ya kata. Aku jadikan bumi itu tempat perhimpunan manusia di atasnya pada permula lepas pada tu masuk dalam dia pula tempat perhimpunan manusia kan. Kifata al bermakna ad wal jam. Bumi itu tempat kumpul. Kumpul ada ulama mengatakan di antara ciri-ciri keistimewaan bumi dia boleh kumpul orang yang hidup dan boleh kumpul orang yang mati kan. Sebab itulah ada seorang ulama ni salah pesalah dia ada temenung Kebetulan sebelah ni kubur, sebelah ni tu sampah. Tidak menung. Orang kita tanya, kenapa Syekh? Dia kata gedung dunia ni dua ya. Gedung dunia ni sini. Gedung, gedung harta mu, duk leh tu sampah. Gedung tu mu sendiri, duk leh kubur. Tempat simpanan manusia dalam kubur. Dan juga tempat mereka berkumpul di atas. Di atas tanah. Maka, itu itu dia panggil. Kifah tak, mana tempat berkumpul. Ada juga Tanda ini tafsir yang kedua mengatakan bumi tu ada al jazibiyah ada gra graviti apa ni graviti maaf ada graviti mana ada tarikan sebab kalau kita letak benda atas bumi lekak situ sedangkan kita tengok dalam peta glob bolak. macam mana tak balik bangun tinggi-tinggi 100 tingkat tak balik duduk duduk berdiri tegak situ orang Kelantan kata caceh situ bangunannya sebab dia ada graviti ada ada apa ni dia punya tarik dia tidak kata bergoyah tak tu kalu tidak ha masyaallah tabarakallah maka menjadikan benda itu tastaqir tetap dia duduk di atas di atas bumi kalau tidak kalau bumi ini tak lekat ke apa-apa nak duduk lagu mana kita ha terbalik kuai habis dah ha menunginya habis ha. eh hey. terbalik kuai menunginya ni maknanya terbaliklah lantang pukang habis ha oh. baik Tengok ayat yang ke-27. Wa ja'alna fiha rawasiya syamikhat. Wa asqainakum ma'an furata. Dan kami telah jadikan di bumi gunung ganang yang menetapnya. Aku buat bumi supaya tak bergoyah, letak bukit. Bukit mari sebagai orang panggil penyacang, pengimbang supaya bumi tak bergonjal. Hmm. Yang tinggi menjulang, bukit-bukit itu besar. Dan kami telah memberi minum kepada orang air yang tawar lagi memuaskan dahaga. Masya Allah, tabarakallah. Jadi ayat, ayat ini menceritakan kepada kita, bukit itu tinggi, lepas itu daripada bukit, keluarnya air. Ha, jadi bukit itu berapa fungsi dia? Tanda. Fungsi yang pertama, dia panggil uh, syamikhat, rawasi, sebagai penyacang ataupun pengimbang. Yang kedua, bukit itu sendiri dikira sebagai tangki air. Kalau air duduk bawah, macam mana dia nak, nak, nak dapat kita dapat? Tak? Tapi bila air duduk atas bukit, eh, Masya Allah, itu dia panggil tangki. Kita nak buat rumah, buat tangki, kena duduk atas, bukan duduk bawah. kan? Kalau duduk bawah, kena pam naik. Allahu Akbar, Allah kata apa? Bumi, tanda tuan-tuan, bumi. Bukit, air, tiga ni satu komponen yang menjadi rahsia kehidupan manusia. Manusia ni tak boleh hidup tanpa air. Allah sebut dalam tanda. Allah sebut dalam suratul Anbiya. Dalam surah Al-Anbiya Tuhan kata apa? Wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hay. Wa ja'alna minal ma' kulla shay'in hay. Kami jadikan daripada air itu segala benda hak hidup ni mari daripada air belaka. Ada. Air semua kita Dalam tubuh kita ni, berapa banyak air? Ini kena tanya ahli perubatan ni. Air saja dalam tubuh ni, banyak. Kan? Air. Dalam bumi, air. Boleh kata ke? Allah kata, sebut dalam surat tanda. Suratul Ambiya ayat 30. Semua benda tu mari daripada air. Masya Allah. Kita kena ingat lah. Mana ciri ke bumi, dia ada graviti tarik. Dan uh, air Air hujan di atas langit, turun atas dia. Kamu dia benda-benda atas dia, lekat, tidak golek. Allahu Akbar. Maka mari, tanda. Wailun yang keempat. Wailun yawma izin lil mukazzibin. Kecelakaan besar. Pada hari itu bagi orang yang mendustakan nekmat pemberian kami. Eh, hey, aku beri kepada kamu. Nekmat yang besar, duduk. Apa ni? Allah Taala sebut dalam surah Zalulan famshu mana manakimiha kan. Allah kata Zalul, bumi itu aku permudah kepada kamu. Makan yang muda atas bumi, kamu duduk atas bumi, mu berjalan atas bumi, tiba-tiba nikmat pemberi itu didustakan, maka celaka besar. Tuan-tuan perhati dalam terjemahan kita ni, kan? Dalam ayat 24 dia terjemah wailu yawmal mukadzibin yang mendustakan kekuasaan kami. Ia ini mendustakan nikmat pemberian kami. Jadi penterjemah dia dia teliti dari sudut konten, dari sudut isi kandungan ayat itu kita terjemah dengan yang kesesuaian dengan uh, penutup pada ayat ini. Nah, ini masya Allah ini kena perhati. Tak pakai jangan pakai duk baca gitu ya kalau tidak kita tak, tak terasa uh, al, al, hulu kemanisan ayat Quran itu dan betapa seninya dia punya susunan ayat yang begitu teliti kerana dia mari daripada Allah azza wajalla ayat yang ke eh ha, 29 In taliqu ila ma kuntum bi tukadzibun Nah tengok ayat 29 ni In taliqu ila ma kuntum bi tukadzibun Ah ni cerita lain pula. Episod lain pula ni. Dikatakan kepada mereka semasa ditimpakan dengan azab, "Pergilah kamu kepada azab yang dahulu kamu mendustakan." Ha -ha. Bila mari azab api nyala, Tuhan kata, "Silah dipersilakan ke sana tempat azab hak mendustar dulu." Ha, ini dia panggil ayat ni dalam bahasa kita, Perli bahasa Kelantan dia kata nganyi, ayat nganyi. Bila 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 dia tengok azab, Tuhan kata apa? "Gih, gih, gih." Gih tempat azab hak mu kamu tak percaya dulu tu. Ha, apa boleh buat? Hmm. Jadi bukan kata nak suruh pergi tu lah lepas. Nak suruh kena. Allahu akbar. Allah kata taliku uh, sekarang ni yang kamu dusta dulu ada depan matamu. Silakan. Hmm. Ayat 30. Intaliqu ila zillin di thalasi shu'ab. Pergilah kamu kepada naungan asap neraka yang tercabang bercabang tiga. Gih? Nuh. Gih dek bawah teduh nuh. Allah wakibat. Walau hanya as asap tu bukan teduh. Azab Allah naudzubillah. Kita minta berlindung dengan Allah swt. Ada tiga jenis uh, bayangan. Kita tengok ayat ni. Ya, tiga bayangan tu kata. Tengok ayat 31. Ila zalilin wa la yughni min al-lahab. Bayangan teduh itu yang tidak dapat dijadikan naungan, nak berteduh tak boleh dan tidak dapat memberi sebarang perlindungan dari julangan api neraka. Hmm, tak boleh nak kata apa. Macam mana dia punya api itu? Mari mana? Tengok ayat 32. Innaha tarmi kal kalqasr. Sesungguhnya neraka itu meliputi bunga api yang besar seperti bangunan yang besar. Ha. Eh, kita ibarat macam orang main bunga api. Bunga api kan dia naik api, pom naik, lepas tu dia pecah, buf, kan? Ha, lepas tu jadi bunga. Ini pun macam tu juga. Api tu mari besar, lepas itu dia meletup. Eh, nak no, uzbillah. Tengok dia kata, bisyararin kal macam api tu besar dia punya bara api dia tu. Eh? macam kasar, macam istana. Ah, istana yang besar lah. Baum mari. Allahu Akbar. Ka'annahu jimalatu sufr. Banyaknya. Dan warnanya api tu, bunga api tu, seolah-olah rombongan unta kuning. Eh, hey, comel. Lula -lula. Jadi asalnya api tu kuning, lepas tu dia meletup, nyala. Ha, nak kata apa? Dalam ayat ini, panjang dia punya cerita kemudian marilah ayat wailun yawma idhil lil mukazzibin yang ke berapa tu ha tanda kedak yang kelima dah ha. baiklah para jemaah sekalian kita balik semula kepada ayat Allah kata in taliku pergilah kamu ini sama ada perintah daripada Allah ataupun daripada kata-kata malaikat Perintah pergi di sini bukan mana pergi keluar. Pergi ke mana? Ila zillin. Pergi tempat teduh tu. Yang kamu nampak gelak tu. Hidup teduh situ. Ha. Zi salasi syu'abin. Ada tiga. Tiga apa? Tiga cabang. Allahu Akbar. Tiga cabang pula dah dia punya kata. Hmm. La zalilin. Wala yughni minal lahab. Oh. Yang tidak dapat dijadikan naungan sebenarnya api itu bahaya, tak boleh nak menaung bawah dia tu kan. Dan tidak dapat memberi sebarang perlindungan dari julangan. Mana kau kuat api itu. Hmm. Ada tiga awan, tiga awan yang tak sejuk adalah tidak tidak memberi bayangan yang baik tapi dia jadi jadi apa? Jadi masalah kepada orang yang nak duduk di bawah dia tu. Allahu akbar. Tuhan kata apa? Tengok tiga bayang tu apa? Yang pertama sekali, dia tu bukannya awan. Cuma gelak tu gelak-gelak azab. Tak memberi manfaat apa-apa. Kemudian, yang kedua, bayang yang ketiga, la zalilin, yang kedua, wala yugni minal lahab. Haa, ha hak ni ha ni dahsyat lagi. Sebab, tidak dapat dijadikan, uh, tengok ni terima hanya tidak dapat jadi ikan naungan, tidak dapat memberi sebarang perlindungan dari nyalaan api yang besar Allahu akbar. Yang ketiga bayang itu lebih hampir kepada api bila api oh mari macam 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 bangunan besar mari ataq serang dia kita kata wal ayaz billah. Hmm. Baiklah para jemaah sekalian. Kemudian marilah hayat dia kata di para ulama tadabur tanda di sini in taliqu ila ma kuntum bitukazibun tepak awak kamu dusta tu menapak depan mata maknanya maani al aqidah al quran ni telah mentakrirkan telah menetapkan kepahaman akidah itu dan peristiwa-peristiwa di akhirat dengan dua cara <tuh> tulis betul ringkasannya dari cara al-quran nak mendidik Manusia ni dari sudut akidahnya, dari sudut kepahaman tentang isu akhirat dengan dua cara. Yang pertama sekali, dia uh, beri maklumat kepada akal manusia supaya berfikir. Maklumat kepada akal, dengan hujah-hujah Allah Ta'ala tengok tujuh. Mu tengok sendiri dengan matamu. Adanya bangunan, adanya langit bumi, adanya supaya kita mikir ada Allah Azza wa Jalla. Nah, itu yang panggil, yang pertama, diberinya akal supaya berfikir. Yang kedua, mukhatabati ruh. Dia sentuh perbincangan kepada domir hati manusia supaya hati ini uh, boleh boleh apa ni boleh berfikir dengan sebab manusia ni kadang-kadang dia bukan nak lawan Tuhan tapi dia lupa tentang kejadian dia maka Allah Taala bagi intaliqu gi tengok sendiri Gih gi tengok sendiri supaya kamu kamu dapat memahami mana dari sudut jiwanya satu dari sudut akal satu. Kita ni kalau mikir dengan akal saja jadi jadi masalah dah. Kalau mikir jiwa saja pun masalah juga. Kita kena dua-dua. Itu. Dalam dalam Quran dipanggil mukhatabah dua-dua perkara. Baiklah para jemaah sekalian, itu kita pergi kepada ayat seterusnya. Wailun yaumil mukazibin itu yang kelima. Tengok. Terjemahan dia ni. Wailun yaumil mukazibin kecelakaan besar pada itu kepada orang yang mendustakan keadaan yang demikian. Keadaan yang akan berlaku hari kiamat. tak percaya juga, celaka besar. Baik. Kita pergi kepada ayat 35. Cerita baru pula ni. haza yawmu la Inilah hari mereka tidak dapat berkata-kata kerana masing-masing terpinga-pinga ketakutan. Mana hari ini tak boleh nak cakap dah puak dia ni. Pakai orang panggil terkedu Nah, kita ni kalau kita terlalu tengok tengok benda yang sangat sangat apa ni menakutkan, tak nak cakap Pakar dia begitu je ya, senyap. Gua tahu takut. Jadi puak-puak kafir ni pun bila mari hari kiamat esok pakai tak cakap. Hmm. Senyap sementara. Lepas tu dia bercakap pula bila dibicarakan, dia mula cakap lah, cakap bohong. Menafi itu, nafi ni, sehingga sampai kepada peringkat, Al-Yawma, Nakhtimu ala Afuhayim, Kamisil, tutup mulutmu, tak boleh cakap, baru habis. Hari ini tak boleh cakap sebab apa? Masing-masing terpengar-pengar ketakutan. Wala yu'zanu lahum faya'tazirun. Dan tidak pula diizinkan mereka bercakap, maka mereka tidak dapat meminta maaf. Jadi katanya cakap ni banyak banyak episod lah, banyak kategori. Kan, mula-mula tu tak boleh bercakap, lepas tu dibenarkan bercakap, kemudian bila dia bercakap, dia mula nak kelentung, Allah Ta'ala tutup mulut dia. Bawa bercakap duduk sini pun nak, nak menipu lagi. Ha, ha. Duduk di akhirat masih lagi nak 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 cakap bohong. Allah kata tutup, disuruhnya anggota-anggota tangan kaki semua menjadi saksi. Pada waktu itu tak ada siapa boleh selamat. Wailu yawma idzil lil mukazzibin. Kecelakaan besar pada hari itu kepada orang-orang yang mendustakan hari akhirat. Ha, tengok. Kita kena abih dalam kurungan hujran itu berbeza-beza setiap kali wailu yaum ada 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 episod tertentu dalam ayat maka ini yang keenam kemudian kita pergi kepada ayat 38 Hada yawmul fasli jama'nakum wal awwalid. Yang tadi manusia tak dia cakap terpengar-pengar, kan? Ini Allah kata apa? inilah hari pemutusan hukum. Ia menentukan siapa yang benar dan siapa yang salah. Atas dunia itu kita boleh dakwa masing-masing. Aku betul, aku benar. Orang sah, sesak, orang ini kapi, orang salah. Di akhirat esok, tak Barulah penentuan itu mari berlaku. Jadi insyaAllah, landasan yang kita ambil ini, landasan kita berpegang kepada Al-Quran, berpegang kepada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan huraian para alim ulama' yang maktabar, insyaAllah inilah jalan kita. Hadar sabiluna, ini jalan kita jalan-jalan lain duduk pegang atau pegang ni, insyaAllah kita kata kita selamat. InsyaAllah. Baik. Hari ni, hari apa? Menentukan siapa benar salah. Kami himpunkan kamu bersama orang-orang yang terdahulu dari kamu. Ipo belakang. Jak zaman Nabi Nuh dulu, siapa kau zaman kita, siapa kaya kiamat dikumpulkan satu tempat. Yaumul Fasli, pada hari pemisah, فَإِنْ كَانَ لَكُمْ كَيْدٌ فَكِيدٌ Oleh itu, kalau kamu ada sebarang tipu helah melepaskan diri, ha, itu cabar adalah ini. Hari ini, hari huru-hara, ada jalan nak lepas diri? Cuba lah. Kamu lakukan terhadap azabku ini. Cuba lah lari. Kalau-kalau boleh. Hmm, jawab dia nak lari ke mana? Semua hari kemat pula kau itu. Ha, baru mari ayat, Wailun yawma izin lil mukazzibin. Kecelakaan besar pada hari itu bagi orang yang mendustakan apa yang telah dijanjikan oleh Allah. Tuhan janji, mungi. Mungi tak ikut, Tuhan kata fakidun, dicari cari jalan. Pergi cari helah, cari. Putar belik nak, nak, lepas, seperti kamu duduk muta atas dunia, dia boleh lepas, putarlah di akhirat ni. Ini, ini wailu yang ketujuh dah. Kemudian kita berpindah kepada tajuk baru untuk orang-orang yang beriman. Ya Allah, jadikan kami termasuk di kalangan orang yang beriman. Yang melayakkan kami ke syurgamu, Ya Allah. Tengok ayat 41. Innal muttaqina fi wa wa'uyun. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa berada di bawah teduh yang dipenuhi dengan pelbagai nikmat dan yang berdekatan dengan mata air yang mengalir masya-Allah tabarakal sedak kita dengar apa semangat dah. orang okay, takwa. duduk di bawah teduh duduk tepi air Allah wa <tik> mimma serta menikmati buah-buahan dari segala jenis yang mereka ingini nak makan berapa bagi tahu je pokok tu mari dengan jual, ambil petik oh sukanya di dalam siri pengembara ke akhirat ana ada cerita ada seorang makcik ni tanya ustaz kalau di syurga esok kita berasa nak makan budu boleh ke oh nak makan budu ingat macam dok sampai dok pondok dulu kan ah, makan budu kita kata nama ya budu tapi bukan busuk macam hal ni kan Allah ayat 43 kulu washrabu hani am bima kuntum ta'malun. Allahu Akbar. Pada ketika itu dikatakan kepada mereka dengan sebab apa yang kamu telah kerjakan di atas dunia dulu, membuat ta taat, kamu ikut apa yang sunnah, maka makan dan minumlah kamu akan makanan dan minuman yang lazat dan baik kesudahannya. Oh, minum mehok tak ada. Allahu Akbar. Hanian. Hanian maknanya itu dia panggil orang yang bertakwa, siapa dia orang yang bertakwa? Tengok tuan-tuan. Orang yang bertakwa itu sebagaimana kata di ulama salaf, kan? Orang tanya dia apa takwa? Dia dia bagi bandingan. Dia kata takwa ini seperti orang berjalan di atas kawasan yang banyak duri. Bila kita lalu tempat duri banyak macam mana kita berjalan? Kita akan jalan berhati-hati. Lalu kau ni kena duri, pusing kau ni. Kau si, ayam peti kita nak selamat. Kan? Dia kata zakat takwa itu makna takwa. Takwa itu maknanya kita ambil laluan lorong yang boleh menyelamatkan kita. Eh, lorong ke akhirat yang menyelamatkan kita daripada kena azab. Allahu Akbar. Hmm. Hari itu kan ada tiga kali Allah Ta'ala bagi pada kita. Orang mukmin duduk di bawah. Di bawah zilal. Duduk di bawah bayangan. Hmm. Inna kathalika najizil muhsinin Demikianlah kami sebenarnya membalas orang-orang yang berusaha mengejarkan amal-amal yang baik Di kanan dia sebut tengok tonton tengok dalam pengembaraan kita ke akhirat dalam siri dia tu Kuliah Maghrib uh, Dia sebut semua Makan ahli syurga atau apa benda Minuman dia apa Kamu nak na'udzubillah alin raka pula ada jadi sini kita tak tak urai panjang lah. Hmm. Ha, kita masuk kepada Wailun yang ke-8. Wailun yawma izin lil Kecelakaan besar. Pada hari itu bagi orang yang mendustakan nikmat nikmat syurga. Eh, di atas dunia dia tak percaya ke syurga ni. Eh? Sebab tu kamu derhaka. Ha, nah, hari ni boleh, boleh pada. Ayat yang ke-46. Ayat yang ke-46. Hmm, tengok. Kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Makanlah. Ha ni, episod baru, episod lain pula. Cerita lain pula ni, yang tadi untuk orang mutakin di syurga, hak ni Allah cerita kepada manusia hak atas dunia. Makanlah. Dan bersenang-senanglah kamu wahai orang-orang yang engkau derhaka sementara waktu hidup oh sedap puak dia nah, oh, makanan, nak oh makan nak faham apa nak minum tak nak teguk botol agak minum nak makan babi Berapa jenis-jenis babi -jenis babi kyu babi pun ada babi su gomoklah kan oh tu makan nak haram makan nak halal pun eh hey, buah rui eh berapa hop so ni kunyit kat di berapa tu berapa puluh ya sikit lo beli sebiji Berat tu Oi, Eh toke, tokeh-tokeh ni beli belaka. Makan tokeh Dipersilah ke atas dunia ni Waktu hidup Kemudian kamu akan menghadapi bahaya Kerana sungguhnya kamu adalah orang-orang yang berdosa Di atas dunia ni sedap Masuk di akhirat esok apa jadi ha. Allah kata makanlah makan Tak usah duduk tu Sebab tu dia katakan Dunia jannatul kafir oh, Dunia ni syurga bagi orang kapi. Pasal apa syurga? Sebab di akhirat dia tak ada syurga dah. Bagi kita je, bukan syurga. Tepat persiapan nak mencari bekal ke syurga. Kita kena ingat, bagi kita orang beriman. Ini kita orang, -orang beriman nak jadi macam orang kapi juga. Nak jadi ke syurga dunia ni, rugi kita. Kan? Hmm. Maka Allah Ta'ala peringat. Makailah. Makailah banyak-banyak. Relax ya, buat-buat kamu. Kan? buat kapi. Makan. Oh, makan siang malam buat dia. Pasal apa? Di sinilah syurga dia. Biar ke dia. Lah. Ayat 47. Wailun yawma izin lil mukazzibin. Kecelakaan besar pada hari itu bagi orang-orang yang mendustakan amaran Allah. Tu hari amaran dia duk makan duk somak makan. Allah haram tak kira. Ini wailun yang ke-9. Tanda sembilan. Sembilan. وَإِذَا قِيلَ لَهُ مُرْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ Dan kepada orang-orang yang apabila dikatakan kepada mereka, ta'atlah dan kerjakanlah salat, Mereka engkar dan tidak mengerjakannya. Oh, nak kata apa? Bila orang, -orang suruh semaya, tak semaya atas dunia dulu. Sama ada dia kafir, tak mahu tak semala. Ataupun anak-anak orang Islam yang tak salat, boleh pekdah lah. Kan? Hmm. Ha, apa jadi? ويل يومئذ للمكذبين kecelakaan besar pada hari itu bagi orang-orang yang mendustakan dusta apa perintah-perintah Allah dan larangannya ah inilah sepuluh kali wailun dalam surah al-mursalat setiap kali wailun ada cerita baru boleh tuan-tuan buat analisa daripada awal wailun dulu tengok dalam kurungan dia semuanya berbeza-beza apa cerita isi kandungan yang ada dalam ayat yang dibincangkan. Allahu Akbar. Cerita bak solat kita dah hurai panjang, kelebihan solat. Dan bagaimana orang, orang mukmin di akhir esok, bila bertemu dengan Allah Ta'ala, boleh semuanya sujud pada Allah, kecuali munafik dengan kapi kerah belakang, tak boleh nak sujud. Na'udzubillah. Ayat yang terakhir, Fabi ayi hadisim badahu yu'minun kalau mereka tidak mahu juga beriman kepada keterangan-keterangan yang tersebut maka kepada perkataan yang mana lagi sesudah itu mereka mahu beriman nah, kalau ayat ni ayat mu tak mahu beriman mu nak pakai ayat mana lagi jawabnya tak ada dalam ayat jadi alhamdulillah muslimin dan muslimat waktu ana ingat waktu kita duduk hafal Quran di masjid ya anak sempatlah duduk ikut beberapa mas sekejap di ngap di Masjid Haram jadi ustaz-ustaz Masjid Haram Mekah ustaz kita ni nakal kan ayat ni semua wailun wailun siapa ayat ni fa bi ayi ba'dahu yu'minun dia apa maksud kita wailun yawma id ni nak tahu kita ni ayat amillah takut takut kita dok main wailun lagi ha sempat pada tu lah orang jadi imam baca surah kuliah ya ayyuhal kafirun bimbang kadang-kadang duk main duduk oleh hak sama Tak. Buk budu ma antum tak budu wala antum abidu. duk main wala antum abidu. duk pusing hak tu pas gelap tak, tak habis habis. Ingat baik. Ini pun dia Wailu kata. Wailu kadala. Wailu cukup sepuluh kali asyara marat, sepuluh kali wailun. Kita kata alhamdulillah muslimin dan muslimat pada pagi yang mulia ini 27 hari bulan 6 2020 20, bersamaan dengan 30 Syawal 1441 tamatlah tafsir kita sebanyak 27 siri kuliah tafsir juzuk yang ke-29. Insya-Allah kita sambung lagi juzuk yang ke-28 dalam siri yang akan datang insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين